Dion Johan Cools ni lahir pada 4 Jun 1996, berusia 25 tahun. Boleh bermain di posisi right back, left back, centre back dan juga defensive midfielder. Tapi main position dia adalah right back. Dia ni datang dekat skuad Malaysia dengan reputasi yang tinggi sebagai pemain yang beraksi di Liga Eropah. Dia ni asal dia daripada Kuching, Sarawak. Beliau lahir di sana. Start bermain bola sebab mak dia fans fanatik Liverpool yang mempengaruhi Johan Dion Cools untuk bermain bola sepak. Masa dia umur 9 tahun, dia main untuk OH Leuven di peringkat akademi. And 2010, dia main kat kelab akademi Anderlecht. Anderlecht ni adalah tim yang elite jugalah kat Liga Belgium. Masih under coach Vincent Kompany, which is bekas player Man City sekarang. 2014, beliau sign the first contract bersama OH Leuven dan bermain sebagai regular starter dekat second division Liga Belgium. Dalam 26 penampilan, 23 sebagai kesebelasan utama. Dion Cools bermain sebagai right back semua game, every minute, and berjaya membawa OH Leuven ke peringkat Division 1 lah, Liga Belgium. But bila beliau bermain dekat Division 1 pada season 2015-2016, beliau tak stay dengan OH Leuven. Beliau bermain untuk Club Brugge, iaitu kelab yang antara yang elite jugalah dekat Liga Belgium. But the first season, beliau hanya bermain 5 perlawanan saja sebab beliau tak mampu tembus first team. Masa tu, right back Club Brugge adalah Thomas Muner, which is bekas pemain PSG dan juga pemain Dortmund sekarang. Susah nak lepas. And then, pada season tu, beliau menang Liga Belgium, Liga Division 1. And the second season, barulah beliau dapat start bermain sebagai first team player. Sebab Thomas Muner dah belah, dah pergi PSG masa tu. Coach bagi kepercayaan kat Dion Cools dan akhirnya Dion Cools berjaya bermain 24 penampilan, 22 daripadanya adalah kesebelasan utama di Liga Belgium. Tetapi diorang tak menang Liga masa tu. At the third season coming, beliau bermain 35 perlawanan dan 32 daripadanya adalah dalam kesebelasan utama. And season 2 juga beliau berjaya memenangi Liga Belgium. And the fourth season, itulah di mana punca kejatuhan Dion Cools, di mana beliau hanya bermain 15 perlawanan. And season kelima, segalanya menjadi merudumlah untuk kerjaya Dion Cools. Dia hanya bermain 2 perlawanan saja season itu. And pada Januari 2020, Dion Cools buat keputusan untuk sign dengan kelab FC Midtjylland, iaitu kelab yang boleh kata elite juga dekat Liga Denmark. Beliau sign dalam untuk kontrak 3 tahun. The first season beliau hanya bermain 5 perlawanan saja dalam Liga Danish, iaitu Liga Denmark, sebab beliau terpaksa bersaing dengan pemain kebangsaan Sweden, Joel Anderson. And the second season, barulah Johan Dion Cools berjaya untuk tembus squad first team, which is beliau melakukan 21 penampilan dan 17 daripadanya adalah dalam kesebelasan utama. Masa ni, aku tengok Dion Cools kadang-kadang main as a right back, kadang-kadang main as a left back. The second season ni, beliau tak berjaya lah untuk memenangi Liga Denmark. The first season, beliau menang Liga Denmark. Untuk peringkat national team pula, Dion Cools ni bermain untuk squad Belgium under 18, under 19 dan under 21. Tetapi sampai sekarang beliau tidak lagi pernah dipanggil untuk mewakili squad Belgium. Memang susah, kena bersikap realistik. Beliau hanya bermain di Liga Denmark dan terpaksa bersaing dengan pemain-pemain yang bermain untuk squad Belgium, pasukan nombor 1 dunia dalam ranking national team. So, benda tu kena realistik lah. Maybe itu salah satu sebab kenapa beliau pilih Malaysia sekarang ni. And kenapa orang pandang Dion Cools ni sebagai satu benda yang besar bila dia pilih untuk main national team Malaysia, sebab beliau ada pengalaman untuk bermain di peringkat tertinggi UEFA Champions League, walaupun hanya di peringkat group stage dan juga peringkat playoff. Bila bermain di UEFA Champions League, beliau ada berjumpa dengan pasukan-pasukan elit Eropah seperti Real Madrid, Dortmund, Manchester United dan terbaru Liverpool pada season 2020-2021. Masa lawan Liverpool, of course lah, kau akan jumpa dengan player-player star macam Minamino, Mo Salah. Beliau juga pernah bermain dan satu padang berlawan dengan Casemiro, Shinji Kagawa, Pulisic, Memphis Depay, Wayne Rooney. So sebab tu maybe kita pandang Dion Cools sebagai satu pemain yang ada reputasi yang tinggi, pengalaman yang luas dan mampu menyumbang kepada skuad negara.